Wow, misyo gatal-tal mga limo. Misyo gatal-tal mga ya. Na, magkura na iba? Rabu za. Ade, chani sang na hai mo. Chani, marakin? Sargen. Chani sargen. Bangin. Mayo sargen gari uma. Gorao. Gorao. Bo gora. Ay, pagkuda. Ay, orang ini rumah. Ini gora. Ini gora di bagus ya. Ada apa lagi? Maniknya tik, maniknya tik ini gora. Jangan nangkal gendang, nangkal mata di makin. Tiba jam haram dani. Ini hati ini mau. Dam di dam. Irang di nangnya cin mah. Irang di. Kata. Serta. Ini bareng main aku mare. Bata kalau ya bareng kok. Hah? Foto. Tam bisi. Hah? Suku mana mana ni? Ini bareng ni zat sahre. Zat sah tu kan ini zat bareng. Kauai, saya ni kuda jadi nak apa? Halal ni kan deh. Red, takkan nama. Bareng buat mana ke? Mana ke? Dam. Sokcer, dam rakyat demo. Mulai tahu deh. Dam rakyat dam. Mana makan kurbi ka? Nangga. Nampaknya. Mana ka? Mai cari nang nua. Ani pule tunga pak, alu perata tunga. Alu perata. Free kerana itu. Mai, ya sih kau mana? Rambut kapok na. Malik ka. Jok cili doi.